Belum. Kau masak apa kali nak? Saya nak buat roti telur je kot. Aku masak nasi je. Ya. Ada apa-apa mana aku buat nasi lemak. Bagi dia minum kepa. Aku ambil rendang pedih. Mana adik pun lagi tak payah aku masak hari. Bukan goreng pun ada ni. Goreng malingga ada. Masak nasi je lah. Aku dah masak lah. Yang nak mandi je. Aku nak mandi je lah. Nak jalan ke mana pandai-pandai? Dari baju. Dan nanti pergi baju. Kena macam semua tu. Tanda muka. Baju muka pun nak. Nak pergi ke sana. Aku rasa nak pergi sana. Habis dah. Eh, Mama nak botol. Mama nak botol. Bagi Mama. Mama nak. Mama nak botol. Ada. Mama nak botol tu, tu, tu. Mak, mak. Mama nak botol. Mama nak botol susu. Bagi, bagi, bagi. Tu, tu, tu. Tu. Haa, Mama nak. Mama nak. Mama nak. Bagi Mama. Bagi Mama. Haa, bagi ya. Terima kasih pandainya. Tidak ya. Terima kasih.